bukan calon kayangan. Demikian reaksi Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz terhadap dakwaan sesetengah pihak yang menyifatkan beliau calon kayangan yang tidak memahami denyut nadi rakyat. Jelasnya, rakyat boleh menilai sendiri usaha pihaknya menerusi dasar dan inisiatif prihatin rakyat diketengahkan kerajaan di dalam belanjawan tahunan. Bacalah bajet 2021 dan 2022, lihatlah apa yang kerajaan melalui Kementerian Kewangan dan juga agensi-agensi berkaitan, bacalah ucapan bajet kita untuk 2023 juga, menunjukkan keprihatinan kita kepada rakyat. Terima kasih. Beliau ditemui media pada majlis perasmian Karnival Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia di Kuala Selangor. Tengku Datuk Seri Zafrul bakal bertanding di kerusi Parlimen Kuala Selangor pada PRU15 mewakili Barisan Nasional.